Assalamualaikum, selamat datang ke saluran YouTube saya. Apa khabar semua? Saya Yoshi, agent Tupperware Brands Malaysia. Saya membuat produk dan memberi khidmat untuk Tupperware secara online. So, kempen bulan Ogos 2019 telah bermula. Jom kita lihat. So memang banyak item-item menarik pada bulan ini. Jangan lupa dapatkan. Anda boleh membeli dengan saya dengan menghubungi talian 013-973-3339 atau layari blog saya jomtapauweh.blogspot.com. Okay, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Jumpa lagi.